Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Bersatu akan maklumkan speaker 6 MP dilucut keahlian. Bersatu akan memaklumkan kepada speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mengenai 6 wakil rakyat daripada parti itu yang telah dilucutkan keahlian mereka. Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata, perkara itu akan dimaklumkan dalam prosiding Dewan Rakyat pada bulan ini. Ini selepas 6 ahli parlimen itu enggan mematuhi arahan supaya menyatakan ikrar taat setia kepada parti. Logiknya, kami akan menulis kepada speaker Dewan Rakyat bahawa keahlian mereka telah dilucutkan. Ada tertulis dalam perlembagaan parti bahawa mereka perlu dilucutkan keahlian mereka jika mereka tidak mengembalikan surat arahan khusus Majlis Pimpinan Tertinggi yang sudah ditandatangani sebagai ikrar taat setia. Ia sama seperti perlembagaan parti UMNO dan DAP, keahlian mereka secara otomatik akan dilucutkan, kata Wan Ahmad Faisal kepada Malaysia Kini. Dia berkata demikian ketika ditanya mengenai tindakan yang diambil terhadap 6 ahli parlimen dan 2 ADUN yang tidak menjawab surat yang dikeluarkan Setiausaha Agong Bersatu, Hamzah Zainuddin, kepada semua ahli parti itu bagi menuntut mereka menyatakan kesetiaan kepada parti. Wakil rakyat yang dimaksudkan ialah mereka yang sebelum ini mengumumkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Pada Jumaat lalu dilaporkan bahawa sebuah jawatan kuasa khas telah dibentuk untuk membincangkan respons yang diterima daripada wakil rakyat berkenaan. Turut dilaporkan bahawa surat yang diterima tidak memuaskan parti itu. Semalam Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mengingatkan wakil rakyat parti itu bahawa keenganan untuk akur arahan Majlis Pimpinan Tertinggi parti akan menyebabkan status keahlian mereka ditamatkan secara automatik. Seramai 25 ahli parlimen dan 58 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN telah menandatangani surat berkenaan dan menghantarnya kembali kepada Setiausaha Agong Bersatu dalam tempoh 14 hari. Arahan khusus Majlis Pimpinan Tertinggi ini dibuat selaras dengan pindaan Perlembagaan Bersatu yang telah diluluskan oleh Jabatan Pendaftar Pertubuhan ROS baru-baru ini serta menempati kehendak Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan mengenai anti-lompat parti, katanya.